Lisan khasiat pengawan sejati, mutu tiada kesengsian lagi, terjamin suci dan murni. Like, share dan komen dan teruskan mengikuti kuliah live bersama yang berbahagia Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu taala kerana pada hari ini Pak Haji bersama dengan bapa, ibu, tuan-puan, saudara-saudari yang mengikuti dalam program kuliah herba bersama dengan Pak Haji. Alhamdulillah, syukur ya. Setiap hari kita belajar satu benda yang baru. Dan hari ini sudah masuk ya hari yang Pak Haji pun tak hitung, tapi dah lama dah kiranya kuliah ni. Tapi insya-Allah kalau Allah panjangkan usia Pak Haji ya, kita terus belajar sajalah. Ini sebuah perkongsian pengalaman saja. Pak Haji bukan tujuan nak mengajar ya, bukan tujuan nak tunjuk pandai dalam soal ini, bahawa sesemua ilmu yang kita ada ni adalah minallah, daripada Allah. Dan betapa pandai pun manusia ini, tetap ya, kalau Allah kata tak sembuh, maka tak sembuhlah. Tapi kalau Allah kata sembuh, insya-Allah sembuh. Jadi alhamdulillah, pada hari ini Pak Haji nak cerita pasal minyak bubut. Sebelum itu nak cerita sejarah minyak bubut dulu supaya kita faham ya, bagaimana boleh ada minyak bubut ini. Di dalam tradisi masyarakat orang Melayu ya, dia ada dua waktu yang orang akan guna minyak ya. Yang pertama ialah dia panggil mandi minyak. Mandi minyak ini selalunya dibuat pada hari tamat pelatihan ilmu persilatan, mandi minyak. Jadi alhamdulillah ya, itu adalah yang pertama. Yang kedua, minyak ini digunakan di dalam sewaktu bila ya, sewaktu urutan ataupun pijatan. Dalam masyarakat orang Melayu ni minyak itu digunakan, dan minyak itu dibuat sendiri. Minyak itu diolah daripada herba-herba, menggunakan pelbagai jenis herba. Biasanya bukan satu jenis, mungkin lebih pada 100 jenis yang digunakan. Baik, alhamdulillah. Jadi sebelum itu, mari Pak Haji nak tunjuk di sudut sains dia. Sudut sains dia, bagaimana minyak ini disediakan. Faktor sains ini menarik hati kerana mungkin hari ini tidak dikaji orang, tetapi satu masa nanti ucapan Pak Haji ini akan dikaji orang, insya-Allah. Apa yang menarik, di dalam minyak yang dimasak itu kita gunakan tungku ya, kita gunakan tungku, kemudian kita letakkan periuk lah. Biasanya periuk yang kita beli yang besar tu, periuk tu, kemudian barulah dimasukkan akar-akar kayu, masukkan herba. Tujuan masukkan akar kayu ini di dalam minyak ya. Kebanyakan minyak kita tak boleh guna minyak daripada sumber bumi, tak boleh. Dia kena guna minyak yang boleh dimakan. Apa minyak yang diboleh kita makan? Itu yang kita kena gunakan. Apakah minyak sawit, minyak sayur, minyak apa-apa yang boleh kita makan. Baik, kemudian minyak itu dipanaskan bersama dengan herba-herba yang Pak Haji sebutkan lebih pada 100. Tetapi di sudut jumlah sebenar, wallahu alam, Pak Haji pun tak pernah hitung. Sebab biasanya kita bila kita buat herba ya, kita potong-potong herba, ada lebihan herba tu. Itu yang disimpan untuk jadi minyak. Jadi kalau banyaklah kita menggunakan herba, kalau 100 jenis lah, dan kita mencarinya. Dan kebanyakan herba itu mesti dicari herba yang bersifat pahit. Itu ada antaranya. Kemudian sesudah itu dimasak ke dalam minyak. Minyak itu dimasak, masak dengan api yang tidak boleh terlalu kuat sampai mengambil masa, kadang-kadang peringkat awal ialah 12 hingga 14 jam. Sebab apa? Sebab kita kena memasakkan sampai herba tersebut di dalamnya menjadi arang. Arang itu disebut sebagai karbon aktif. Karbon aktif. Masya Allah ya.
kenapa kita membuat arang? Kita tak boleh ambil arang dekat luar sana, arang yang dah siap jadi masuk, tidak boleh. Arang ni mesti arang herba yang diwujudkan, yang dibuat di dalam minyak. Apabila dia jadi arang, maka minyak tersebut telah bertukar menjadi warna hitam, kehitaman. Sama seperti minyak bubut, MPH juga kehitaman. Hitam tu bukan daripada pewarna. Biasanya kalaulah minyak begini ditulis kat sini tidak boleh diminum. Sebab apa? Sebab memasukkan pewarna atau memasukkan obat-obat kimia yang lain untuk memanaskannya. Tetapi warna hitam di sini bukan pewarna. Dia adalah warna arang atau disebut sebagai carbon aktif. Itu tujuannya untuk apa? Baik. Apabila sudah siap semua, kita menyiapkan karbon aktif itu sudah siap, artinya minyak itu sudah mendidih, baru dimasukkan herba utama. Herba apa yang kita nak masuk? Bila kita masukkan herba utama dekat situ, maka karbon yang sifatnya menyerap akan menyerap bahan aktif yang ada dalam herba tersebut. Herba-herba yang kita masukkan untuk diserap. Maka dengan sebab itu, maka bahan aktif herba, bahan utama yang kita nak gunakan dalam minyak ini sudah berada di dalam minyak tersebut. Sebab minyak itu jadi unsur ekstrak. Kalau kita tahu ekstrak itu, ekstrak selalu orang buat dengan alkohol. Alkohol tu dia jadi pelarut kepada bahan ni. Tetapi kali ini kita melarutkan dia dengan karbon aktif. Karbon aktif itulah yang menarik herba itu keluar, jadi ada di dalam minyak tersebut. Nah, minyak sudah pun tersedia. Sesudah itu, maka minyak ini dipanaskan perlahan-lahan sampai dia cukup masak. Sampai semua bahan-bahan yang ada dalam herba utama telah pun masuk ke dalam herba. Nah, ini ada dua herba dah. Yang pertama herba sebagai karbon aktif, yang kedua herba yang dimasukkan yang kedua untuk diserap. Itu adalah sangat penting untuk kita faham. Maka sesudah itu barulah dia itu dimasukkan ke dalam botol ini. Maka bila dia masuk dalam botol ini, dia pun kita pasarkan. Baik, apakah kelebihannya? Soalnya apakah kelebihannya dan di manakah letaknya kelebihannya? Pak Haji nak sebutkan sini bahawa kelebihannya itu terletak kepada herba terakhir yang kita nak masuk. Herba apa yang kita nak masuk tu? Jadi Pak Haji buatlah sebuah dia punya resep khusus untuk herba yang terakhir. Resep ini adalah berdasarkan kepada kajian terhadap sesuatu herba. Untuk tujuan apa? Jadi di sini Pak Haji nak bagi tahu apa yang kita boleh lakukan atau kelebihan daripada minyak bubuk ini. Apa dia? Okey. Sesudah itu ada satu konsep dia, minyak bubuk ini dia untuk kegunaan dalam dan juga luar. Baik di luar, bagus di dalam. Dan ada konsep yang kedua yang Pak Haji perkenalkan, iaitu sejuk di luar, panas di dalam. Jadi artinya bila kita menggunakannya, dia tidak panas, tetapi dia memanaskan di kawasan dalam. Apakah tujuan untuk pemanasan tersebut? Kita tak guna kimia, kita tak guna kimia. Bila kita memanaskan bagi kawasan tersebut, menyebabkan tempat itu akan berlaku repairing. Sel-sel imun akan bekerja di situ dan melakukan repairing. Sebagai contoh, orang sakit di bahagian perut. Macam mana kita nak rawatkan perut? Kita nak panggil doktor dalam tubuh badan itu pergi ke perut, kita panaskan di bahagian perut. Maka sistem imun akan bekerja ke situ untuk repair di kawasan perut tersebut. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka minyak ini boleh digunakan untuk minum. Dan minyak ini juga boleh digunakan untuk kegunaan luar. Baik. Jadi untuk perbahasan yang menarik ni, Pak Haji nak ceritakan dulu bagaimana dia digunakan untuk luar, untuk luaran.
Untuk luaran ini, maka kegunaannya hampir-hampir boleh dikatakan minyak 1000 guna. Sebab apa? Sebab dia sangat-sangat berguna, dan yang kedua, dia banyak spektrumnya, luas spektrumnya. Daripada luka, daripada tahap luka, yang paling kecil luka, kita ambil minyak ni, kita renjes-renjeskan. Atau kita basahkan kapas, kita letakkan pada tempat tersebut, biarkan di situ. Luka sebesar mana pun dia akan mengering, dan dia adalah antiseptik, dia tak akan jadi menanah di situ. Malah dia kering, dia tak menanah situ. Bukan hanya luka biasa, tetapi luka kerana air panas juga boleh digunakan. Jadi kita rinjis-rinjiskan. Kalau kena air panas tu kita rinjis-rinjiskan begitu ya. Sebab salah satu istimewanya minyak ini, di bawah kulit kita ni ada lapisan lemak. Lapisan lemak ini dia menghalang daripada masuknya cairan daripada atas. Misalnya kita mandi itu dia tak masuklah air sampai kita mendinginkan. Tapi dengan ini dia boleh masuk menelusi lapisan lemak kulit. Dia sama seperti minyak jojoba. Kalau siapa pernah mengkaji minyak jojoba atau argan oil, kita akan menjumpai bahawa dia adalah minyak yang boleh menelusi lapisan lemak kulit. Sangat-sangat bagus. Ya. Okey, baik. Pertama sekali Pak Haji sebut kata luka ya, luka. Dan bila Pak Haji sebut pasal luka ni, sikitlah, termasuk luka dalam perut. Ulcer, tokak lambung. Luka dalam perut tu macam mana nak bagi hilang ya? Paling cepat minum inilah. Minum ini. Jadi kalau orang ada gastrik, ada mah, tokak lambung, dia basah ngilu sangat, minum. Macam mana cara minumnya? Ambil 1 sendok besar, minum. Lepas tu minum dengan air hangat. Ya, minum 1 sendok besar, lepas tu minum dengan air hangat. InsyaAllah diulangi 1 jam sekali. 1 jam sampai sembuh, sampai hilang. Ya, itu Pak Haji sebut pasal luka. Pernah kita mencoba satu program di akhir tahun di Malaysia, di tempat Pak Haji dulu, ada di majlis khitanan, majlis berkhatan ya. Majlis berkhatan ini ramai, melibatkan 100 orang anak-anak lebih yang dibuat di suatu tempat. Jadi kita telah pun memberikan mereka menggunakan ini berbanding dengan ubat iodin, ubat-ubat yang digunakan untuk luka. Mendapati bahawa penggunaan daripada minyak bubut ya, kalau di Malaysia, di Indonesia MPH itu lebih baik, masya-Allah. Dia cepat luka dan dia tidak meninggalkan parut. Itu yang menarik, dia tak tinggalkan kita punya parut. Sama kalau ada orang bertanya kita apa dia bahan yang kita gunakan untuk ubat luka tapi tak meninggalkan parut, ada 2. Pertama, madu lebah. Sapu madu lebah tak tinggal parut juga. Yang kedua, kita gunakan daripada minyak bubut. Masya-Allah. Ada orang berkata, kenapa nama minyak bubut? Apakah menggunakan burung bubut? Burung bubut tu satu burung yang ada di pelukar desa-desa di kampung. Burung itu dia ada ekor dia warna hitam, agak besar sikit burungnya, dan sayapnya itu berwarna coklat. Dia selalu bunyi situ dekat kampung-kampung. Masya-Allah. Mengikut pengalaman daripada orang dahulu, mereka membuat minyak bubut ini dengan mereka mematahkan kaki anak burung tersebut yang ada di dalam sarang. Nanti ibunya akan pulang dan merawat. Maka daripada rawatan itu ada bahan yang dikeluarkan, maka anak tu diambil, dimasak, dibuat minyak. Itu tidak berlaku kepada HPA lah. Kita tak boleh menyakiti binatang begitu. Ya, sakit, boleh rasakan bagaimana kesakitan itu, tak boleh ya. Kita tak gunakan binatang, kita tak gunakan minyak bubut. Nama dia supaya kita dapat membuat satu persepsi baru dalam dunia baru hari ini. Bagaimana membuat minyak bubut tanpa guna burung bubut, supaya kezaliman ke atas binatang ini terhenti.
maka kita perkenalkan minyak bubuk sama kekuatan macam minyak burung bubuk biasa untuk ubat patah. Ini kita gunakan untuk ubat patah. Jadi macam mana cara ya? Okey. Sebelum itu, maka oleh sebab itu Pak Haji nak sebutkan bahawa kita tak gunakan burung bubuk dan kita tidak suka orang menjadikan burung bubuk itu sebagai satu sumber eksperimen cara untuk dia nak merawat orang patah. Jadi alhamdulillah dia bergantung pada herba yang kita masuk. Kalau herba untuk patah tu apa? Patah selalu kena masuk halia. Pak Haji dah bagi tahu kalau orang patah, orang terselio, keselio bahasa Indonesia, balut dia dengan paste daripada halia yang ditumbuk dengan gula merah. Orang yang terselio, alhamdulillah, insya-Allah. Ya, jadi kalau ini sudah kita tak perlu lagi kita gunakan halia yang dicampur jahe yang dicampur dengan gula merah, sudah tidak perlu gunakan sebab dia sudah ada dalam ini. Jahenya sudah ada dalam ini. Jadi jahe itu bahan utamanya juga. Jadi bila kita gunakannya, maka kita hanya perlu membasahkan tempat tersebut saja. Ya, jadi kita membasahkannya. Jadi masya-Allah ya, dia baik untuk ubat patah. Patah dalam erti kata begini ya, tulang itu retak ke, tulang itu patah tapi yang telah diletakkan pada tempatnya, maka begitulah kita letakkan. Sebab bagi kawasan patah dia tidak boleh dingin. Kalau dingin, yang pertama dia lambat menyambung. Yang kedua, kalau dingin boleh terjadi tumor ketumbuhan pada tulang tersebut. Jadi dia tak boleh dingin. Jadi sebab itu jahe digunakan, halia digunakan. Begitu juga dengan minyak bubuk ni dia digunakan. Cumanya apabila kita nak memanaskan dia tidak ada bahan pemanas. Kita gunakan kaedah yang paling mudah, iaitu dia ambil satu gelas, ya, masukkan kepada air panas, ya, macam Pak Haji tunjukkan begini. Ini adalah air panas ya, untuk kita tunjukkan betul bagaimana caranya. Masukkan air panas. Dah cukup saja macam tu, dan masukkan dia begitu. Masukkan. Masukkan dia macam tu. Bila kita masuk, tapi jangan masuk air banyak sangatlah, ditumpah. Ya, jadi kita masukkan biar itu. Ni air panas. Kita pegang rasa panas. Biar sampai air itu agak mendingin, minyak sudah panas. Dah cukup dah. Dia tidak perlu panas yang terlalu tinggi. Panas yang sesuai dengan tulang. Panas sesuai dengan tulang cukup, betul dah. Ya, jadi kita lomokan dekat situ, lalu kita balut dengan kain perlahan. Kalau letak kapas lagi bagus. Begitu juga orang yang ada lebam nak hilangkan kesan lebam, nak hilangkan luka, nak hilangkan terselio, patah, kita gunakannya. Itu yang kita gunakan. Masya-Allah, ya, kita akan mendapati sangat-sangat berkesan. Pak Haji tidak tahu berapa jumlah yang sebenar, tapi jutaan botol sudah Pak Haji jual. Ya, sejak dia tahun 1997, rasanya sudah mungkin jutaan lah, lebih lah mungkin yang telah kita jual. Sebab permintaan satu bulan terlalu tinggi ya. Banyak minyak ni kita terus masak saja. Terus masak tidak berhenti. Itu di antaranya. Baik. Selain daripada luka dalam dan luka di luar, minyak ni juga sangat baik khususnya untuk rambut sebenarnya. Untuk hitamkan rambut. Cuma agak berbau sikit, tapi hitamkan di bahagian rambut ini untuk mengelakkan uban, dan juga untuk supaya rambut itu jangan pecah dan jangan gugur. Dia menguatkan akar rambut. Ini dapat lihat bagi mereka yang selalu menggunakannya. Ya, sebab herba itu masuk melalui bahagian kepala. Kita kena tahu bahawa herba itu mudah masuk di dalam tubuh badan kita melalui ubun-ubun. Ya, melalui ubun-ubun. Herba mudah masuk melalui bahagian ini. Sebagainya. Herba boleh masuk melalui badan, kelenjar-kelenjar limfatik kita, yang nanti akan Pak Haji ceritakan. Jadi oleh sebab itu kita boleh gunakan untuk rambut, daripada rambut sampai ke kaki. Minyak ni boleh digunakan. Kalau kita gunakan di dekat rambut itu, bukan hanya untuk tu saja, tetapi bagi orang yang ada masalah yang serius,
yang Pak Haji sebut selalu cerebrovascular accident. Cerebrovascular accident maksudnya ada pecah pembuluh darah, ada darah beku di dalam kepala. Ada darah beku dalam kepala ini, kita jangan operation. Operation itu dia bahaya. Tapi cukup dengan kita melomorkan minyak itu pada setiap masa. Lomor itu kan, letakkan itu, maka dengan sendirinya darah beku itu akan hilang. Bila mana berlaku orang yang ada darah beku? Dua, sebab stroke. Orang stroke itu ada darah beku kat sini. Kita memanglah kalau kita nak cari obat untuk stroke macam-macam kita boleh makan. Itu bismillah, kita teruskan. Tetapi ingat, orang stroke ini dia tak akan sembuh. Tangan dia tak boleh bergerak selagi darah beku di dalam kepala ni kita tak boleh keluarkan. Macam mana nak keluarkan? Setiap hari jangan miss gunakan minyak MPH ataupun minyak bubuk ni, dilomorkan di kepala. Itulah dia terapi stroke. Terapi stroke ni bukan dipijak pada tangan, bukan dipijak di belakang, dipijak pada kakinya yang tak bergerak, bukan. Stroke bukan datang dari situ. Stroke ada listrik. Di dalam otak kita ni ada arus listrik. Ya, ada arus listrik itu terganggu. Sebab apa? Sebab ada darah beku. Keluarkan darah beku tersebut. Macam mana nak keluarkan? Kaedah dia hanya sapu di bahagian kepala aja. Lomor lah. Maksudnya basah, supaya hangatnya itu dia boleh masuk dan dia boleh pecahkan darah beku tersebut. Banyak kejayaan yang telah Pak Haji cuba pada orang stroke. Orang aksiden, doktor kata kadang-kadang ambil masa 6 bulan, 16 hari saja melomor setiap hari. Masya Allah. Mungkin kalau pasien itu duduk di hospital susah sikit lah sebab dia hitam kan, nanti ya agak sikit masalah. Tapi kalau sudah balik ke rumah, kita boleh buat terapi sendiri. Dan ini perlu kepada satu keyakinan kepada Allah, dan harus orang kata pertama sekali dia kena menerima konsep pengobatan kita. Ya, jangan kita banyak macam mana hanya dengan lomorkan minyak ini di kepala orang stroke boleh bergerak. Kalau itu pertanyaan berterusan, maka Pak Haji nak sebutkan bahawa dia tak akan sembuh sampai bila-bila. Takkan sembuh. Sebab apa? Sebab keyakinan. Keyakinan tak ada. Ya, bukan keyakinan pada minyak bubuk, bukan keyakinan pada Pak Haji, tak. Keyakinan pada Allah yang Maha Penyembuh. Tapi Allah itu kan turun penyakit, ada ubatnya, dan Allah bagi kepada seseorang tu keahlian masing-masing. Ada orang yang Allah bagi keahliannya dalam bidang pertanian. Ada yang Allah bagi keahlian dalam bidang pengobatan. Ada Allah bagikan keahlian dalam bidang pendidikan, macam-macam, ya, supaya bumi ini dimakmurkan. Jadi berdasarkan kepada pengalaman Pak Haji, ya, pengalaman. Kalau orang stroke nak sembuh stroke, maka gunalah MPH ini. Ya, MPH ini ataupun minyak bubuk ni. Jangan hitung, kalau satu hari satu botol pun perlu gunalah. Nanti lihat kesannya, betul lihat kesannya. Sebab apa? Sebab dia menghilangkan luka di bahagian kepala dan juga menghilangkan darah beku yang ada. Jadi itu yang Pak Haji sebutkan, dia bermula daripada hujung kepala sampai hujung kaki. Kalau hujung kepala itu untuk rambut, juga untuk elokkan rambut, untuk luar, untuk eksternal, untuk internal, ya, untuk itu sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, minyak ini kalau kita ambil, kita sapu di muka kita, kita biarkan. Sesudah kita biarkan ini lebih kurang dalam 15 minit, dia akan masuk ke dalam. Kita ambil dia punya tisu, kita hilangkan semua ni. Kemudian kita basuh menggunakan sabun glycerin. Jangan guna sabun kimia, sabun glycerin. Glycerin tu dia dibuat daripada glycerin sawit. Basuh muka tersebut, otomatis masa tu juga kita boleh lihat macam mana ni lapisan-lapisan kulit yang mati yang menempel di muka itu keluar, dan kita lihat muka kita menjadi bersih dan putih. Itu adalah merupakan salah satu daripada satu kaedah bagaimana dia digunakan di dalam kecantikan. Ya, kita tak guna toner, kita tak gunakan apa daripada bahan-bahan yang lain, ya, pelembab-pelembab yang lain, tapi minyak itu sudah cukup untuk kita nak keluarkan dia jadi
jadi pelembab. Ini kita lakukan seminggu sekali. Sebab sel-sel muka ni hidup dia, mati dia seminggu sekali. Kita keluarkan dia seminggu sekali. Itu di antaranya. Kemudian seterusnya dia boleh digunakan untuk luar ini, untuk orang yang ada masalah buasir. Ini sikit lagi lah Pak Haji ceritakan. Buasir tu boleh sapu saja minyak tu. Sapu saja minyak itu di tempat yang keluar tersebut. Buasir yang keluar tersebut, yang membengkak, yang sakit, sapu, dikerak-kerakkan sapu. Sebab apa? Ada dua kat situ. Yang pertama, minyak ni dia jadi antiseptik. Yang kedua, minyak ini dia mempunyai kesan mengecutkan. Jadi bila kita sapu dekat situ, radang ataupun yang keluar tu dia akan mengecut dan dia akan tertarik masuk balik ke dalam. Itu satu yang menarik, sangat-sangat menarik. Jadi untuk orang buasir, gunakan ini saja. Dan dia tidak ada bahan kimia. Itu lagi menarik. Seterusnya, kita turun lagi sebelah bawah untuk bahagian perut. Bahagian perut kita. Perut kita itu begitu ketika rahim turun, sakit pinggang, sakit pinggang, rahim turun ataupun ada masalah yang melibatkan di bahagian perut dulu. Kita tengok ya. Jadi bahagian perut ini, maka kita sapukan minyak itu biar dia basah betul-betul. Tapi harus dipanaskan. Apatah lagi kalau anak-anak atau ibu selepas bersalin. Ibu selepas bersalin ini sangat penting supaya tubuh badannya jangan dingin. Anak-anak pun begitu juga, supaya jangan masuk angin. Jadi kita sapukan. Bila kita sapukan itu, kita bukan sapu minyak panas, tapi kita sapu adalah herba. Ya, bila kita sapukan begitu, dia akan memanas, dia warm. Warm yang sesuai dengan tubuh badan kita, dengan suhu yang diperlukan. Maka pada ketika itu, Masya Allah, kita akan merasakan bahawa di bahagian perut kita itu akan rasa sikit panas dan sakitnya akan makin sembuh, makin sembuh, makin sembuh dan sebagainya. Itu kita gunakan untuk eksternal. Macam mana kalau dia sakitnya sebelah dalam, maka kita minum dia. Bila kita minum, apa contohnya sakit? Diarrhea. Orang yang makan silap, makanan itu ada bakteria menyebabkan diarrhea, mencret. Macam mana kita nak berhentikan dia mencret tersebut? Kalau kita pergi jumpa doktor, doktor yang baik dia akan kata, okey, kita bagi satu pil. Pil apa? Pil itu dipanggil cakol. Cakol tu adalah arang. Kita diberikan pil arang, pil karbon aktif. Ya, sama juga dengan minyak ini juga ada karbon aktif. Jadi kalau dia minum, dia menangkap semua racun. Kadang-kadang orang tu diarrhea tu panjang sebab bakterianya kuat bakteria yang dia makan dalam ayam, dalam sayur, dalam makanan yang dah lama. Jadi dia mempunyai anti racun. Sebab herba yang Pak Haji masukkan itu ialah herba untuk antidot, dia panggil herba anti racun. Herba yang digunakan untuk apa? Untuk racun-racun binatang-binatang berbisa. Itulah herba yang dimasukkan ke dalam tu. Banyak herba-herba anti racun yang dimasukkan sebab ini tujuan untuk nak minum. Jadi bila kita minum itu dengan sendiri, otomatisnya mencret akan terhenti. Jangan kita ambil ubat. Bila kita mencret, kita diarrhea, kita cerit beret, kita ambil ubat kimia. Ubat kimia akan melakukan satu, dia stop mengeluarkan keracunan tersebut. Bila dia stop, racun masih terakumulasi di dalam tubuh badan kita. Kalau dalam pengobatan herba, kita tak boleh begitu. Maka kalau ada racun, kita keluarkan. Sebab muntah ataupun diarrhea itu adalah merupakan mekanisme pertahanan tubuh untuk mengeluarkan, riliskan semua racun. Cuma kalau dia diarrhea itu berterusan, dia akan jadi dehydration. Jadi maksudnya kita bantu tubuh itu melakukan detoksifikasi dengan kita bagikan minum daripada minyak MPH ini. Bila kita minum saja minyak MPH ini, karbon aktif yang terdiri daripada bahan-bahan aktif, ingredient yang ada di dalam tumbuh-tumbuhan ubatan tadi akan menyerap semua racun, hilang. La yughadiru saqama, hilang dengan tidak ada meninggalkan kesan. Sangat hebat ya.
bahawa teknologi pengambilan bahan aktif menggunakan karbon aktif ni sangat-sangat bagus dan jarang sekali digunakan orang. Sebab kita hanya fikir alkohol. Ya, Pak Haji telah terangkan boleh ambil menggunakan minyak. Ya, dan yang kedua boleh kita ambil juga daripada karbon aktif. Boleh kita gunakan, boleh kita ekstrak melalui kopi. Pak Haji dah sebutkan mesin ekstrak yang paling bagus ialah madu, lebah itu ekstrak. Pak Haji dah sebutkan bagaimana pokok benalu itu boleh ekstrak daripada pokok jering. Ini kan semua pelajaran yang dah kita belajar. Pasti ada sesuatu dapat menarik sesuatu keluar. Macam minyak memancing minyak. Masya Allah, itu hebat. Subhanallah. Jadi oleh sebab itu minyak bubuk ni kita minum dan kita sapu, termasuk juga pada anak-anak yang kencing kerak pada waktu malam. Ngompol lah, bahasa Indonesia panggil ngompol, bahasa Malaysia kencing kerak. Kencing kerak lah, tak tahu, tak ada istilah dia. Jadi bila dia kencing kerak itu, apa yang sebenarnya dia kencing kerak? Setengah orang kata sebab fikiran dia susah, dia kencing. Tak, dia punya kencing itu dia tak kuat menahannya. Sama seperti orang tua. Orang tua ini bila dia berlaku pada usia-usia tertentu, maka dia tak boleh tahan air kencing. Dia nak terkencing selalu. Maka macam mana kita nak rawat nak terkencing selalu tu? Mesti disapu di ari-arinya. Anak-anak pun macam tu, disapu di ari-arinya itu, maka dia akan menyebabkan pengecutan supaya dia jangan terjadi untuk dia nak mudah kencing, ya, dan sebagainya. Jadi alhamdulillah daripada pengalaman yang Pak Haji berikan kepada pasien-pasien ini, kita mendapati bahawa anak-anak yang kencing malam, stop kencing malam. Kencing malam pun tidak ada ubat dia kalau kita teliti betul-betul. Kalau kita nak halakkan kimia, ya, untuk rawat, belum tentu lagi. Jadi sebab tu Pak Haji kata simple saja, sapu di hari-harinya sebagainya. Itu digunakan. Baik, sudah 30 minit, kita beri laluan kepada iklan. Silakan.